Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya IB edisi Jenayah 25 Februari 2022. Pada 22 Februari, seorang lelaki ditemui mati dibunuh di sebuah kawasan semak di Jalan Kosong Lama Janam. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Muhammad Zaidi Abdullah berkata, susulan laporan diterima sepasukan polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Kinabalu bergegas ke lokasi untuk siasatan lanjut. Mangsa berusia 25 tahun terbabit ditemui isteri dan ahli keluarganya yang keluar mencari mangsa kira-kira jam 8 malam sebelum memaklumkan kejadian itu kepada polis. Tambah Muhammad Zaidi, siasatan awal mendapati mangsa dikatakan dihantar bapanya ke lokasi kejadian untuk bertemu dengan seorang pemilik bengkel pada kira-kira jam 1 petang. Muhammad Zaidi berkata hasil pemeriksaan awal yang dijalankan unit kecemasan hospital Likas mengesahkan mangsa dipercaya mati dalam tempoh lebih 6 jam sebelum ditemui akibat dijerut di leher. Suspek utama kes itu berjaya ditahan di rumah sewanya di Kampung Bambangan, Inanam kira-kira jam 11.20 pagi. Ketika ditahan, suspek juga membuat pengakuan terlibat dalam kes kematian membabitkan mangsa berusia 25 tahun terbabit. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Pada 23 Februari 2022, satu tangkapan ke atas empat laki tempatan dan seorang laki bukan warga negara telah dibuat oleh Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Daerah Papar di kawasan Kinarut. PDRM IPD Papar telah berjaya menahan kesemua suspek yang berumur di antara 30-an hingga 40-an tahun itu, yang mana kesemua suspek terlibat dalam aktiviti penagihan dada, manakala dua daripadanya turut terlibat dalam aktiviti pengedaran dada di kawasan Kinarut. Dua orang suspek tersebut telah disiasat di bawah Seksyen 39A-1 Akta Dan Berbahaya 1992 dan tiga daripadanya disiasat di bawah Seksyen 12-2 Akta Dada Berbahaya 1992. Jumlah keseluruhan rampasan dada jenis cabu adalah sebanyak 10.69 gram. Ujian saringan awal polis dapati kesemua suspek positif dada jenis amfetamin dan metamfetamin. Kejayaan tangkapan tersebut merupakan salah satu usaha PDRM dalam mengatasi masalah penyalahgunaan dada di samping mencegah aktiviti jenayah di daerah Papar. Polis daerah Kota Merudu telah menahan sepasang kekasih yang dipercayai menjalankan aktiviti pengedaran dada dalam operasi di sebuah pusat peranginan di Pitas pada Rabu. Ketua Polis daerah Kota Merudu, Subtenden Zairul Nizar Ishak berkata, pihaknya menemui 11 paket plastik lut sinar berlainan saiz bersama 6 tiup straw plastik berisi bahan disyaki dada jenis syabu seberat 31.8 gram. Suspek berusia 22 dan 25 tahun berkenaan ditahan Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Merudu dalam operasi jam 4 pagi itu. Siasatan awal mendapati kedua-dua suspek turut mempunyai beberapa rekod lampau berkaitan dada. Berdasarkan ujian saringan awal air kencing terhadap kedua-dua suspek didapati positif dada jenis metamfetamin. Zainul Nizar berkata, kes disiasat mengikut Seksyen 39A-2 Akta Dada Berbahaya 1952 dan jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara seumur hidup dan tidak kurang daripada 15 sebatan. Seorang lelaki menyamar sebagai wanita untuk memecah masuk sebuah rumah terbongkar apabila berjaya ditangkap orang awam dalam kejadian di Taman Ria Haid Pasawan di Jalan Utara Baru. Ketua Polis Daerah Tawau Assistant Commissioner Peter Umbuas berkata, siasatan mendapati pengadu yang juga penghuni rumah berumur 18 tahun yang baru tiba selepas mengantar ibunya ke tempat kerja berasa hairan selepas mendapati sepasang selipar diletakkan di hadapan pintu sebelum mensyaki rumahnya sudah dipecah masuk. Suspek berusia 35 tahun berkenaan dikatakan cuma melarikan diri dengan memakai baju tidur wanita, tudung dan menutup muka sewaktu keluar dari rumah yang dipecah masuk dalam kejadian kira-kira jam 8 pagi. Pengadu terus menghubungi sepupunya yang tinggal dalam taman perumahan sama bagi memaklumkan kejadian berkenaan. Seterusnya, melihat suspek terus berlari keluar rumah dan masuk ke dalam sebuah kendaraan yang diletakkan di lorong hadapan rumah sebelum memecut secara mengundur. Suspek lelaki terbabit berjaya ditangkap oleh orang awam di kawasan lorong utama taman berkenaan. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Katakan tidak kepada rasuah, saya IB, edisi Jenayah, Sabah Hits Online TV.